Seorang lelaki maut selepas terjun dari tingkat 3 di pusat membeli belah Suria KLCC. Kejadian dilaporkan berlaku kira-kira jam 1.52 petang. Pengarah syarikat pengimport daging sejuk beku yang dipercayai terbabit dalam kes kartel daging didakwa di Mahkamah Sesyen Johor Bahru esok. Platform media sosial milik Ketua Pengarah Kesihatan dibanjiri ucapan hari lahir dan rindu kerana sudah lama tidak bersiaran menyampaikan perkembangan COVID-19. Laporan penuh dalam AWANI 745 dan Astro AWANI.com.